Jam 11 pagi. Hari akhir kita berpuasa tahun 2018. Esok kita akan raya, sambut Hari Raya Aidilfitri, dan kelihatan walet begitu banyak sekali pada pagi ini. Ini hasil daripada tunjuk ajar sifu saya, Bapak Basri daripada Surabaya, Indonesia, yang begitu baik hati untuk bertukar-tukar pandangan dan pendapat bagi menjayakan Terima kasih Bapak Basri. Selamat Hari Raya Aidilfitri.